Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat sekalian, terima kasih kerana bersama dengan kami dalam siri kesihatan mental menurut Islam, satu topik yang sangat penting pada hari ini. Jadi kita sangat beruntung kerana uh, tetamu undangan kita sudi menerima jemputan iaitu Profesor Dr. Salasia Hadin Habjah uh, dari Fakulti Pengajian Islam UKM. Uh, untuk episod kali ini uh, kita nak berbincang tentang tindakan selanjutnya. Uh, sebelum ni kita berbincang tentang rawatan. Jadi, uh, apakah yang kita boleh lakukan untuk membantu orang-orang yang terdekat dengan kita sebagai ahli keluarga, ahli masyarakat, apabila kita tengok dia mungkin sedang mengalami masalah kesihatan mental. Baik, terima kasih Bapak Malini. Alhamdulillah dan selawat ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, macam mana kita nak bantu orang terdekat. Yang pertama kan, kalau orang terdekat kita kita nampak tadi simptom-simptom dia, kita dah cakap tadi panjang lebar tanda-tanda dia. So apa yang patut kita buat? Yang pertama dengar dengan empati. Apa itu empati? Empati ni kita dengar dan kita letakkan diri kita dalam situasi dia. Kita bayangkan kalau aku jadi dia. Itu empati sebab kalau orang empati ni. Dia, bu, dia lebih daripada simpati tau. Empati ni dia punya uh, rasa belas esat dekat orang tu sehingga dia mendorong untuk dia ambil tindakan membantu. Itu yang penting empati ni. Dan yang kedua, dengar tanpa menghakimi. Dengar tanpa menghukum. Contohnya, ah, kau ni jadi macam ni sebab kau tak bersyukur. Kau ni jadi macam ni sebab kau tak ingat Allah kan kita hukum dia macam tu kau ni kan kau rasa masalah kau ni kecil ke ramai lagi orang kat sana lebih susah so kita hukum dia kita tak nak dengar eh, masalah memang sangat-sangat banyaklah orang yang tak nak dengar eh. masalahnya sampai sekarang ni boleh tak kita jadi dengar kita jangan cakap banyak kita dengar Allah bagi kita telinga kita dengar dulu ni baru dengar sepatah dan nak jawab baru dengar sepatah nak bagi solution kadang-kadang pada mereka kan dengan mendengar tu jauh lebih menyembuhkan mendengar tu jauh lebih menyembuh sebab mereka dah meluahkan mengeluarkan apa yang mereka rasa tak selesa tu kan. Jadi kalau macam tu kita boleh cakap dengan dia. Kita kata kat dia, saya mungkin tak faham sepenuhnya apa yang awak alami tapi saya sentiasa ada bersama awak untuk kita awak berkongsi masalah dengan saya az dia tak rasa kesorangan sebab dia rasa ada orang yang membantu dia. jadi kemudian tawarkan terus bantuan praktikal. Apa yang kita boleh? Hubungi pihak-pihak yang berkaitan, lepas tu kita tolong jaga anak dia kalau kita nak hantar dia kan ataupun nampikkan Grab terus bawa dia buatkan temu janji misalnya, itulah yang kita patut buat. Jangan cakap-cakap saja, depa tu menghakimi orang kan. jadi itu tak sepatutnya. Kemudian beri sokongan spiritual ya tanpa menyalahkan. Aa, janganlah kata dia macam-macam lah itulah inilah tapi dalam masa yang sama kita boleh ajar dia kekuatan diri macam contoh tu kan Aa, zikir Aa, dalam perjalanan kita nak pergi jumpa sekretari ni jom kita sama-sama zikir jom sama-sama kita istighfar jom sama-sama kita berdoa ya, supaya mudah-mudahan Allah dapat bantu kita. Jadi saya rasa kan ini memang dalam Islam memang sangat selari dengan apa yang Rasulullah selalu ajar pada kita sebab Rasulullah ada sabda man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Maksudnya siapa yang melepaskan seseorang dari kesusahan dunia, nanti Allah akan melepaskan dia dari kesusahan-kesusahan kita di akhirat. Ini bantu orang. Kita bantu dia selesai masalah dia, bantu selesai kemasalahan kat dunia, Allah akan bantu kita nanti mungkin kita lalu titian sirat mudah laju kan mungkin amin, kita amin. dapat telaga dapat minum dapat jumpa rasulullah Allah itu yang kita nak bukan saja kejayaan kita, kebahagiaan kita di dunia tapi kita nak kebahagiaan yang hakiki di alam sana. Hmm. So itu menjadi motivasi yang kuat untuk kita uh, nak membantu Bantu. orang sihat kita cakna dan prihatinlah. Ya insya-Allah. Insya Insya-Allah. Okay, terima kasih a uh, berbanyak-banyak kepada Prof mm -hmm. kerana telah bersama-sama kami dalam siri uh, kali ini iaitu kesihatan mental menurut Islam. Insya-Allah mm -hmm. saya harapkan kita telah banyak belajar. Uh, dan kita boleh amalkan juga Apa yang telah kita Betul. pelajari uh, Saya pun nak mengambil kesempatan ni Sebab ni episod terakhir kan Saya nak mohon Berbanyak-banyak kemaafan Kepada semua penonton Yang ikut episod ni Daripada satu tadi Sampai ke episod yang akhir ni Kalau ada salah dan silap Kalau ada terkena Terasa Saya mohon berbanyak maaf Tujuan kita hanyalah Untuk kita Hidup bahagia Dunia dan akhirat Itu saja yang kita harapkan Dan mudah-mudahan kita semua dapat Redha Allah Sekian dulu. Uh, Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Prof. Sama-sama.